Nabi ada Sayyidina ke tidak? Ramai yang baca Sayyidina. Salah ke baik ke macam mana? Cuba cerita sikit. Sikit sudah, saya suruh sebut sikit. Baik, bila sebut Sayyidina ni apa maknanya? Sayyidina, Sayyidun. Yang sekarang orang guna nama Sayyid. Itu maknanya pemimpin. Kalau di segi bahasa, Dewan Bahasa Pustaka. Man sada kaumah. Orang yang memimpin kaum. Itu panggil Sayyid. Jadi gelaran kepada Nabi, Nabi sendiri gelar dia Sayyid. Dalam hadis sahih, Nabi kata, ana sayyidu waladi adama yaumil qiyamah. Aku ni ada Sayyid, pemimpin seluruh umat manusia. Lepas tu gelaran Sayyid, gelaran tertinggi. Jadi, setengah ulama mengambil perkataan Sayyid inilah kita sebut Sayyiduna Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hukumnya sunat. Setengah ulama kata bukan sunat, harus. Jadi dualah hukumnya. Jadi siapa yang selawat dalam sembahyang, Allahumma salli ala Muhammad, betul. Orang yang sarang lagi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, betul juga. Dua-dua betul. Kenapa? Kerana dua-dua ni pandangan ulama besar-besar belaka. Faham? Nah, golongan pertama boleh dah, Allahumma salli ala Muhammad. Golongan kedua, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dua-dua ni imam mujtahid. Okey?